Adira, kepala turun bawah. Allah baik. 5, 6, 7 and buka. Stop. What happened? Tengok, dia tak boleh terima tu, betul? Tak boleh lah, boleh keluar. Dia minum macam tu, bapak. Kenapa bayar lah? Bukan muda membab mimpi. Stop. Farina, what happened to your toe? Tengok, jerit jalan tengok, saya dengar. Saya pun boleh. Buat cantik-cantik, ya? Okey, cikgu. Buat kuat-kuat, sharp-sharp. Kenapa ni, cikgu? Are you ready? Okay. Yes. Are you ready? 5, 6, 7, go. Bukan muda. Stop! Kenapa you tak bang? Apa ni, ya Allah? Saya lupa. Kenapa banding tu tak ada? Alah baiknya. Okay. Dia nak director lah. Kau bagi dia watak. Tak ada. Dia sendiri nampak. Britney Spears kan? Dia cepat ke sekarang? Britney Spears. Okay, guys. Yeah. Banding tu kena ada. Okay, boleh tak? Boleh, boleh. Okay, ready? Okay, Britney. 5, 6. Are you ready? Yes. 5, 6, 7, go. Bukan muda menggapa bintang yang berkelipan. Jalanan ini untuk diharungi. Gaya.